BNI, tuan-tuan, puan, sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, yang kami ikut Allah dan kesempatan bertemu dengan saudara sekalian dalam sesi yang pendek malam ini, insyaallah kita akan berdebat dan sambutan yang luar biasa daripada para sekalian. Alhamdulillah sudah menjaga minat terhadap tamu biasa amanah ini sangat tinggi dan mudah-mudahan beliau boleh menjadi suatu inspirasi kepada anak-anak untuk bangkit mengikut kembali semangat Islam yang sesi ini terbagi pada dua. Satu, kita bicara mengenai wawasan ummatik amanah. Kemudian ibunya akan bicara soal apa sebagai seorang anak. Jadi ada dua kategori. Satu mengenai wawasan ummatik amanah, dan yang kedua mengenai amanah seorang anak yang taat kepada ibu bapa yang tidak menemukan sebarang arena dan merusak. Terus kemudian hari ini untuk mengantar apa-apa terbukti ini kerana ada tiga sebab. Ya. Sebab yang pertama, ketika Rasulullah SAW diakbar di ujung ayat, Rasulullah telah mempersiapkan satu bala tentera untuk menyerang Rom yang berpusat di Syria, yang pejabatnya adalah di Kota Konstantinopel. Dia telah melantik Usama bin Zaid, umurnya sekitar 18 ke 20 tahun, untuk menjadi kepala perang. Ya. Mengapa Rasulullah memberikan suatu kepercayaan kepada anak muda, sedangkan di dalam tentera tersebut adalah para sahabat yang besar-besar, termasuk para Khattab dan sebagai pimpinan sama-sama yang besar. Ini memberi mesej untuk masa depan Islam itu. Kita kena membela anak muda, memberi keyakinan kepada anak muda. Yang kedua, ayat surah Al-Rum, surah yang ketiga. Ya. Ayat ini mengajar umat Islam supaya dia kena tahu mengenai perkembangan pergolakan dunia. Sebab surah Al-Rum berbicara mengenai pertemuan dua kuasa besar, yaitu Rom dan juga Parsi. Kalau dibaca surah Al-Rum itu, bagaimana sebenarnya Rom menang, kemudian kalah, akhirnya menang. Bila menang Rom, bergembiralah orang Islam. Bila kalah Rom, bercitalah orang Islam. Gembira orang musyrik. Bila Rom menang, kembali orang bergembira. Memberi mesej kepada kita bahawa semua umat Islam mesti concern, mesti ambil peduli terhadap pergolakan dengan gambaran pertemuan dua kuasa besar antara Rom dan juga Parsi. Dan Rom pada zaman itu adalah Rom yang berada di Konstantinopel. Yang ketiga, maka saya hantar apa terbukti oleh kerana hadis Rasulullah SAW riwayat Imam Ahmad, Datuk Tahta Ustaz dirinya Falahiman Nabi Al-Muha Waliman Jais Zalikal Jais. Rasulullah menyebutkan khusus mengenai kamu akan menguasai kota Konstantinopel yang akan dikuasai dengan sebaik-baik raja dan juga sebaik-baik. Mengapa disebut kota Konstantinopel? Kerana ini merupakan kuasa besar dunia pada waktu itu. Jadi bermakna mesejnya umat Islam kena tahu mengenai pergolakan dunia, dan umat Islam yang dijanjikan oleh Allah ini jadikan arti khalifah dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-30. Allah Taala menjadikan khalifah yang mungkin menjadi ini dalam kuasa besar dunia ini tidak dikuasai oleh manusia. Dan itulah 3-4 ini saya telah membuat keputusan anak lelaki satu-satunya dalam keluarga kami yang memiliki umur anak 4 orang lelaki. Apabila yang pertama perempuan, yang kedua perempuan, yang ketiga perempuan, yang keempat dapat lagi. Bukan bermakna yang perempuan tidak penting.
tetapi lelaki sebagai waris kita. Yang ini kita persiapkan untuk menjadi pemimpin umat. Dan saya bercita-cita dia akan menjadi pemimpin umat Islam yang mengembalikan balik ke khalifahan yang telah dilakukan. Karena itu saya berkeputusan akan ini. Tahun ini tuan-tuan sekalian, 90 tahun sejak jatuhnya khilafah Utsmaniyah sampai sekarang sudah 90 tahun dunia Islam tidak mempunyai pemimpin. Apa bahaya yang besar dengan tidak mempunyai pemimpin tersebut? Apa bahaya yang besar dengan kejayaan suatu sistem khalifah? Bahayanya apa yang berlaku di Palestin sampai sekarang tak selesai, dibunuh tiap-tiap hari. Apa yang berlaku di Filipina, apa yang berlaku di Thailand, apa yang berlaku di Iraq, apa yang berlaku di Afghanistan, apa yang berlaku di Syria, umat Islam tidak selesai masalah. Bahkan Islam tidak mempunyai kepemimpinan dunia di tangan Islam. Karena itulah sekalian saya berpandangan dalam masa 10 tahun yang akan datang, genap 100 tahun dunia Islam tidak mempunyai pemimpin. Dan hadis mengatakan yang tidak tahun, yang tidak 100 tahun akan dicarikan para pengganti. Karena itulah saya bercita supaya biarlah kalau boleh, kalau tidak orang lain, mungkin anak-anak ini boleh kalau menjadi dalam masa 10 tahun. Ini cita-cita. Jadi bukti ini sangat penting. Ya. Dan sekarang ini di bukti hanya 4 orang yang belajar dari sana. Sebuah empire besar yang mana sebuah tamadun yang besar, tiba-tiba kita bypass, kita tak nampak bukti. Kita hanya nampak Amerika, Australia, nampak UK, tapi bukti kita tak nampak. Ya. Jadi kali itulah bukti ini sangat penting. Mengapa saya katakan demikian? Apabila Rom mengalahkan Parsi, Rom menguasai dunia selama 800 tahun. Sampailah jatuh di tangan Sultan Muhammad Al-Fatih pada 29 Mei 1453. Dan lepas khilafah Utsmaniyah berkuasa selama 600 tahun sampai 1924. Apabila khilafah Utsmaniyah jatuh, kemudian umat Islam tidak mempunyai pemimpin sampai sekarang atas 90 tahun. Dan kita menderita tidak mempunyai ketua, tidak mempunyai pemimpin yang akan memimpin. Dari itulah saya kata boleh mengikuti sebab siapa yang menguasai Turki, dia akan menguasai dunia. Dan terbukti pada 2003 Rajab Perdana Menteri Turki selama 10 tahun lebih dia mengentak Turki sudah mulai timur sebagai sebuah negara yang sedang memperjuangkan cita-cita umat Islam. Turki membantu Somalia, Turki membantu orang Arakan, Turki membantu Islam di Syria, Turki bermain berbanding dengan negara-negara Islam yang lain yang sebenarnya adalah negara-negara merdeka yang tidak mempunyai kekuatan untuk membebaskan diri dari kecamatan. Jadi karena itu saya kata dia ke Turki. Dan yang kedua saya kata apa bidang sains dapat 10 pada yang kedua terbaik kamu ambil bidang sejarah. Mengapa bidang sejarah? Oleh kerana sejarah ini apabila Belanda dan British datang ke dalam lain antara pertama yang dilakukan memutuskan generasi yang muda daripada sejarah keagungan bangsa. Maka dibongkar manuskrip kitab-kitab sejarah-sejarah Melayu dibuka bertapar-tapar Belanda dan juga England yang ada sampai sekarang. Apabila kita terputus daripada sumber sejarah, maka British dan juga kejayaan Belanda mengorak sejarah yang tak dirubah mengikut versi mereka. Dan sekarang itulah yang kita baca pada hari sehingga kita tidak mengenal janji diri kekuatan bangsa. Buktinya, apabila saya tanyakan siapa dia yang membuat alam lain, nama seorang ulama ataupun kedua ustaz, seorang pun tak boleh kita nyatakan siapa dia. Tapi kalau kita tanya siapa dia Francis Knight, oh kita kenal membuka Filipina. Siapa dia Stanford Raffles, kita kenal membuka Singapura. Siapa dia Francis Denham, oh dia membuka pelabuhan Kelang dan sebagainya. Tetapi ulama-ulama, berdoa-berdoa, berdakwah-berdakwah yang datang ke alam lain ini membawa Islam, kita tak namakan seorang pun ulama-ulama.
Ini menggambarkan bahawa sejarah kita telah ditafsirkan oleh mereka supaya kita ini kehilangan janji. Dari itu saya katakan amat-amat dan pergi ke Turki, satu, kedua belajar dan secara semuanya kaji kabar tersebut, kemudian gunakan itu untuk membangkitkan semangat bangsa di seluruh dunia tentang kepada reparasi. Ketiga, saya kata pergi ke Turki belajar sejarah. Pertama pergi Turki, kedua belajar sejarah. Ketiga, kamu mesti menguasai kesalahan itu. Kitab yang ditulis oleh Imam Bani Muhammad Said. Sebut Turki, kita hanya kenal nama Mustafa Kamal Atatürk. Kita tak kenal ada nama Imam Bani Muhammad Said. Pasal apa? Sebab Kamal Atatürk itu digunakan untuk menghancurkan Islam. Sebab apa? Imam Bani Muhammad Said tidak dikenalkan oleh dia yang mempertahankan akidah bangsa Turki yang ada. Dia kita kesalahan yang melawan Kamal Atatürk sampai sehingga menyelamatkan Turki daripada bahan sekularisme ekstrim dari bawah oleh akhirnya saya kata dia mesti kuasai kesalahan. Dia mesti kuasai kesalahan itu. Kemudian akhirnya dalam masa 8 bulan dia telah menguasai tafsir tersebut dan beliau telah diuji oleh guru-gurunya dan akhirnya beliau diberi ijazah untuk mengajar kesalahan itu kepada pelajar-pelajar yang sampai ke Turki. Dalam perjalanan mengajar tersebut beliau kemalangan dan kembali ke lapangan dan berkata tersebut. Saya memberikan amal kepada Allah. Saya melihat siapa yang Muhammad Al-Fatih. Muhammad Al-Fatih yang disebut dengan sebaik-baik raja, sebaik-baik tentera. Saya minta supaya dia menjadi sebaik-baik raja, mengikut politik sebaik-baik raja tersebut. Maka saya akan apakah kriteria yang menjadikan Sultan Muhammad Al-Fatih ketika berumur 21 tahun membuka Konstantinopel. Umur 21 tahun. Maka saya bertemu dengan tujuh formula yang telah dibuat oleh ayah kita Tuhan yang kedua. Tujuh formula tersebut apabila ayah yang gagal untuk kali ketiga menawan untuk Konstantinopel, maka ayah kita dapat mesej bahawa bukan dia yang membuka Konstantinopel yang akan dapat meraih gelaran sebaik-baik, tetapi anaknya. Apabila dia tahu bahawa anaknya yang akan membuka Konstantinopel, maka dia telah menyiapkan anak untuk dibesar. Tujuh formula inilah saya boleh pakai dengan anak dan anak. Anak berikut formula. InsyaAllah, sebab ini dia telah mendapat gelaran yang disebut oleh hadis Nabi. Dia punya satu sunnah perjuangan untuk membebaskan Konstantinopel yang disebut oleh Nabi. Maka kalau ini formulanya, insyaAllah akan juga pakai kita. Yang pertama, mesti ada wawasan umat ini, wawasan umat, ya. Seandainya para pelajar sekalian, golongan generasi mahasiswa kita ini mempunyai semangat umat ini, dia boleh masuk bidang apa sekali, bidang kedokteran, engineering, teknologi, tapi ada semangat umat ini, yaitu nak menggunakan ilmunya untuk mengembalikan tadi kekuasaan Islam yang telah dalam bidang sains dan teknologi, dalam bidang pembuatan, dalam bidang karya apapun. Tetapi kalau dia ada semangat umat ini, dia menggunakan ilmu tersebut bukan untuk naik pangkat yang jauh 5 tahun, tetapi menggunakan ilmu tersebut untuk menyumbang kepada membebaskan ini daripada kebergantungan dengan teknologi barat, supaya akhirnya kita mampu mencipta teknologi itu bebas daripada teknologi barat. Semangat membebaskan diri daripada kebergantungan dengan sistem teknologi barat, membebaskan diri daripada kebergantungan dengan sumber ilmu daripada barat. Ini yang dimaksud Islam. Turki membebaskan, melahirkan sarjana-sarjana yang membebaskan diri daripada bergantung dengan sumber barat dan daripada berbagai bidang. Ini yang saya maksudkan dengan misi umat ini. Saya katakan tidak lama bidang sejarah orang sejarah baru. Sejarah yang sebenarnya apa yang berlaku? Mana mungkin 600 tahun menghadapkan sejarah sebanyak ini? Tiba-tiba kita tak tahu langsung oleh sejarah. Dan itulah dia terjadi dari buat kajian yang dalam dan merubah
namun itu mesti menggambarkan kawasan tersebut. Maka nama anaknya adalah Muhammad. Kami melakukan anak Ahmad, tertulis Ahmad dan Muhammad. Dan yang ketiga, adab kepada Allah dan Rasul, kepada ibu bapa, kepada guru, kepada ulama-ulama, mesti diterangkan dan tahamlah anak orang anak yang sangat beradab. Khusus kepada ibu bapa. Kalau ditanyakan satu insiden yang saya pernah bawa ada di internet, saya makan nasi Allah untuk dipikirkan. Bila saya marah dia, bila saya bercerita, bila saya sakit hati, susah bila insiden. Sebab dia seorang anak yang sangat taat dan menjaga bapa dengan cara yang sukses. Pada hari ini, waktu-waktu yang kita disiplin oleh kita, berhenti kendaraan untuk tebal, kalau ada itu tak perlu saja. Ada dan yang keempat, menguasai Al-Quran. Al-Quran penekanan kepada tadabbur dan juga berkaitan. Apabila dalam juga soal memahami dan mengkaitkan. Ini yang dikatakan amat-amat dalam melalui dan dia menghayati semangat Al-Quran dengan cara yang luar biasa. Dan yang kelima, yaitu solat tahajud. Solat tahajud itu wajib untuk memimpin. Oh, biasa-biasa supaya waktu okey. Tapi untuk memimpin solat tahajud adalah perkara yang diwajibkan. Dan alhamdulillah amal-amal mewajibkan dirinya solat tahajud seminggu sekali wajib, yang lain itu pakai bonus. Untuk dari sini sekali wajib. Kemudian yang keenam, yaitu menguasai ilmu kepentingan zaman. Ilmu yang penting, ilmu strategik untuk zaman. Zaman menghadapi zamannya adalah zaman peperangan. Zaman sekarang ini, zaman umat Islam sudah sekarang tak tahu sejarah masalah di peperangan kita. Ya, kita tidak tahu sejarah kerajaan Saudi sebelum ini. Kita hanya tahu tentang kerajaan Ibnu Saud. Sebelum apa? Kita tak tahu. Adalah antara waktu dan tidak tahu. Mengapa ini itu? Mengapa itu? Yang kita sekarang ini kita tahu. Malaysia juga dulu alam lain. Sekarang akan mudah lebih banyak negara-negara kecil. Hak ini penting bagi saya sejarah. Tetapi bagi saudara dengan yang tidak teknologi, cuma tampak satu lagi ada kerajaan lagi supaya ini kepada itu sendiri akhirnya kita boleh mencipta teknologi kita sendiri bebas daripada bergantungan daripada teknologi barat. Kita belajar daripada barat, kita cipta teknologi supaya kita tak perlu bergantung lagi. Jadi ilmu statistik zaman. Dan yang ketujuh, mesti menguasai berbagai bahasa. Untuk apa-apa paling kuat dan empat bahasa. Jadi menguasai bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Arab, bahasa Turki. Alhamdulillah kita di Indonesia ini bahasa Melayu dapat boleh, bahasa Arab alhamdulillah boleh, bahasa Inggeris boleh, tak apa satu dengan bahasa dengan dakwah kita. Untuk apa-apa dengan bahasa Turki. Bahasa Turki lebih 300 juta, bahasa Melayu lebih 300 juta, bahasa Arab, bahasa Inggeris lebih 500 juta, bahasa Arab lebih 400 juta. Campur semua itu dengan menguasai bahasa tersebut, kita telah dapat menyantuni lebih daripada 1.5 Bayangkan kalau pemimpin-pemimpin kita 10 tahun yang akan datang menguasai berbagai bahasa. Solat tahajud kita tinggal, Al-Quran yang mantap, bahwa satu umat ini hebat. Inilah dikatakan pemimpin terbaik yang saya cita-citakan kepada amat-amat. Dia sudah berjaya sampai ke tahap semua dia sampai ke tahap untuk melaksanakan dalam pamer Islam. Aku dah sebut apa? Memamir kita sudah hampir dapat menyempurnakan semua proses hidup umat tersebut. Message-nya supaya idealism dia, cita-cita dia, semangat perjuangan itu diabadikan selama-lamanya untuk menjadi contoh dan tauladan kepada generasi
generasi dia yang tak akan. Supaya dia berikut dia. Dia tak akan masalah. Dia dah komplit dia punya proses pembelajaran dia. Dan dia tak fikir buat sebab dia sudah kembali ke Allah. Idealism dia sudah menjadi suatu perkara yang tidak akan cacat lagi. Kita lah yang mengikut idealism itu menjadi suatu perkara. Jadi inilah tujuan formula dan saya yakin sesungguhnya kalau kita sungguh-sungguh menerapkan tujuan formula ini kepada semua sesuatu di seluruh negara, di seluruh dunia, 10 tahun yang akan datang, insyaAllah Islam akan kembali al-Islam yang walaupun. Kalau sekarang umurnya 23 tahun, insyaAllah 10 tahun yang akan datang 30 tahun. Kalau sekarang dia berumur 17 tahun, 10 tahun yang akan datang dia 40 tahun. InsyaAllah masa depan Islam sangat cerah. Itulah mengapa akhirnya hak-hak sebaik saja dia meninggal. Dia seorang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, angkat itu dan ditempatkan di kawasan pemakaman Al-Fatihah. Tempat yang sangat dimuliakan oleh Allah. Tapi kawan, siapa yang tak diidamkan, tidak mimpikan adanya tempat itu dapat diberikan di kawasan pemakaman Al-Fatihah. Itu jalan dan tidak. Dan alhamdulillah. Kemudian anak muda ini diberikan adalah tokoh motivasi mereka kebangsaan dan juga mereka Islam. Saya berharap salah satu kesimpulan apa kesimpulan beliau terhadap negara dan juga bangsa. Tak tidak jawab. Tetapi pihak Jakim dan Jabatan Jakim mengatakan bahawa kami menganjurkan ratusan ribu ini sejalan dengan si muda untuk kembali berislam. Rizal yang tak apa nampak terkesan, tetapi dua bulan sebab aman-aman kembali ke dalam Allah. Tiba-tiba nak bersatu dengan video tumpahnya. Masing-masing nak tumpah, masing-masing masuk diri memang kalau guna berfikir menjadi umat. Yang dah jadi hukum kata aku dah jadi hukum dah kaya-kaya takkan fikir dengan umat. Yang fikir mengenai masalah keluarga itu, masalah ibu bapa aku dan semua bertujuan tiap-tiap tahun. Kemudian saya mengajak anak-anak pergi ke umrah. Tapi fikir secara serius mengenai umat, anak muda dah terfikir dan berbuat apa-apa. Maka berlaku umat terhadap mereka. Orang tua yang dah nak ubah dan percaya ini wake up call. Dia kata ketika anak tuan haji ini, saya dah umur 60 tahun, saya tak tahu macam saya sudah. Lama ini saya rasa dah okey lah. Buat saya yang datang sini dan semua, rupanya belum menengok cerita dia, menengok wawasan dia, tak cukup rupanya. Kita kena memikirkan mengenai apa yang bicara soal bicara mengenai pergolakan kehidupan, pergolakan dunia yang baru. Kita kena tahu apa yang berlaku mengenai umat Islam pada hari ini. Mengapa Rom itu penting? Mengapa Islam itu penting? Saya terima kasih. InsyaAllah umurnya berbagi dalam dekat untuk sesuatu yang bermanfaat. Inilah mesej daripada apa yang saya fikir panjang lagi kita dah tertimbun dan jangan dimangsa ada dua buku dari kita. Satu buku kematian yang hidup, ya, bukunya sekarang ada dijual di sini pada hari ini. Boleh jadi ini. Dan satu membinasakan salah sekarang mengenai apa-apa. Dua buku ini campur hidup 24 minit yang ada dengan latar belakang apa-apa latar terbaik. Tetapi saya ceritakan bahawa desain apa-apa ini itu menjadi apa-apa. Saya bercita-cita supaya dia menjadi dunia sementara ini dan duduk di bumi menguasai kuasa bumi kemudian akan kembali untuk sama-sama bangkitkan umat Islam supaya umat Islam menjadi hebat. Ada soalan yang popular bagaimana untuk pada wanita. Ini pada lelaki saja tidak. Kisah amat-amat yang raya untuk pada wanita. Kalau dia jadi seorang saintis, seorang pakar teknologi, datang ke seorang umat kita ini, dia seorang guru yang umatik. Ya. Kalau dia seorang profesor dalam bidang bioteknologi, apa juga lalu tambah
khidmati, kita ada 1,000 pelajar-pelajar graduate daripada UTME. Masing-masing hanya mementingkan karier dia, keluarga dia dan anak-anak dia. Apa pun nak walaupun kita ada 10,000 orang Islam, tapi masih mementingkan diri dia semata-mata. Dia tidak memikirkan umat, tidak memikirkan perkara itu membantu umat Islam, tidak memikirkan untuk mencari macam mana kita tak berperan dan menyatukan umat Islam, membantu umat Islam di Syria, membantu umat Islam di Palestin. Bagaimana juga ilmu kita untuk membantu mereka dalam masing-masing ada memikirkan untuk karier, untuk naik pangkat tiap tahun. Bagilah ketelatih setiap tahun begitu pelajar-pelajar yang graduate semua memikirkan masalah diri dan kepentingan pribadi sampai bila kita vision wa ma'aksalna kami lalu rahmatan lil alamin menyebabkan rahmat Allah hanya dengan Islam, hanya apabila Islam menguasai politik dunia baru misi rahmatan lil alamin. Selagi itu belum datang, kita akan dinafikan, kita akan dihidupkan, kita akan diperhambakan, kita akan dibunuh tiap-tiap hari dan kita tidak boleh berbuat apa-apa. Sebagaimana kita bisa. Itulah reform negara dalam masyarakat batas dan terpaksa dari usia terbatas. Tidak boleh kerana kita tak terpaksa waktu. Terpaksa dibuat-buat kepada emak-emak yang boleh menciptakan amal sebagai seorang insan pribadi. Bagaimana sifatnya? Adakah dia hanya seorang dan ataupun bagaimana amal-amal itu supaya kita dapat gambaran untuk mengenai seorang anak muda yang Allah Ta'ala takdirkan untuk diangkat bukan juga untuk mengagung-agungkan beliau, tidak. Ya, sebab kami dua mendidik setiap kali kita beramal kami sebenarnya mendidik dalam kami. Ya, seperti sebab menciptakan anak yang tak hilang, tetapi oleh kerana mesej Allah Ta'ala kematian dan harus digunakan untuk mencetuskan kesedaran, maka kami mengorbankan rasa yang kami mengorbankan perasaan kami. Ya, walaupun sudah banyak kali, walaupun setiap kali tengok video tersebut akan menitik air mata, tetapi ini tidak penting. Perasaan kami tidak penting. Yang penting itu masalah terus dibangkitkan sekarang. Sebab bagi saya kita ada 10 tahun saja untuk mencipta pemimpin-pemimpin generasi yang hebat dan merubah dunia ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pemerintah amal pada 2 November kami telah terpilih 5 nama disebut yang pulang pada hari Khamis dan sudah dirancang pada hari Sabtu berikutnya. Sabtu hari Khamis, Sabtu sudah dirancang sudah dirancang jauh lebih awal. Jadi kepulangan kami dari Turki selepas pemerintah amal memang dilakukan oleh sahabat jiran kita dan saudara-saudara. Jadi bukan satu keputusan yang mudah semasa sebelum pulang sudah diputuskan soalnya perlu diteruskan dengan program di Kamboja dan Vietnam. Jadi puas memikir Turki kami selesai kita balik kepada Paris. InsyaAllah hari Jumat satu hari di rumah, siapa nak datang ziarah datang, sebab hari Sabtu kami akan berlepas ke Kamboja. Jadi memang saya letak di Facebook, saya kata datang-datang semua. Kami tak ada mana-mana, Jumat satu suntuk is all going. Jadi memang ramai yang ziarah di depan sampai malam. Alhamdulillah, jadi Sabtu dengan kita berlepas ke Kamboja. 4 hari di Kamboja itu lebih kepada menunaikan tanggungjawab sahabat oleh amal yang akan memberikan pengetahuan. Jadi seorang pimpinan pelajar di Kamboja melangsungkan pertandingan dengan seorang pimpinan pelajar juga. Jadi merasakan bahawa beliau berkesan dengan pemerintah amal, maka kehadiran kami sangat penting untuk memberi sokongan kepada beliau. Dan alhamdulillah kehadiran kami sangat menggembirakan beliau. Hari-hari Kamboja, tahun lepas sibuk dengan urusan suara India, suara India, pelarian India. Habis urusan pelarian India, kami pergi ke Indonesia selama beberapa hari. Balik dari Indonesia, kami dah pergi sekali lagi. Dan begitulah seterusnya dan sebagainya. Jadi ada akan bertanya kepada saya, Azina, kenapa you tak lihat? You should dress.
sebab dia bimbang bahawa saya cuba menahan perasaan di dalam, dia takut saya betul. Jadi saya kata macam ni lah. Bagi saya, anak dia saya telah pergi menghadap yang mempunyai, yang memiliki beliau, pemilik pula. Saya hanya memegang amanah selama 20 tahun dan saya sudah lakukan yang baik, tetapi sama sekali tidak akan dapat mengatasi kebaikan dan kesempurnaan pemilik hari ini. Jadi saya yakin aman berpikir keadaan yang sangat baik dalam peribahatan saya. Maka saya rasa saya tak boleh bimbang tentang kemudian beliau. Yang saya boleh bimbang adalah yang belum selesai di dunia ini. Maka tanggungjawab saya pada anak Rohingya, tanggungjawab saya pada anak Kamboja, maka itu adalah amanah pada saya yang belum selesai. Jadi kalau saya berehat, saya ikut di rumah, siapa buat kerja saya? Kalau betul ada orang sanggup, maka ke depan saya sedia berfungsi. Jadi memang tak ada masa untuk saya dulu bersedih, berbuka-buka, memikirkan kemudian anak yang tak akan kembali ke dunia ini. Jadi sebablah saya rasa kalau kekuatan saya ini dapat menjadi penyuntik kekuatan kepada ibu-ibu lain khususnya yang tengah kehilangan anak, maka saya doakan dari Allah menjaga anak anda. Ia kembali kepada pemulihan yang paling sempurna. Jadi seperti saya yang dikasih kekuatan untuk menerima pemulihan anak ini, yang bila berita kematian sampai kepada saya, memang satu berita yang sangat mengejutkan. Tetapi alhamdulillah Allah Ta'ala telah memberikan saya kekuatan yang memang luar biasa bagi saya, sehingga saya tanya bagi diri sendiri, adakah ini satu lakonan atau memang saya tak menangis? Memang kuas saya memikir mencari jawapan. Walau bagaimanapun, memang saya tidak nafikan dari seorang ibu, aku tetap menangisi pemilihan anak sebab saya memang memberi kebaikan anak saya. Jadi memang aman adalah seorang anak yang sangat baik. Beliau berbeda keadaan seorang abang yang sangat baik, adik yang sangat baik, cucu yang sangat baik, sahabat yang sangat baik, dan saya yakin bahawa amat berbeda keadaan sebagai seorang hamba Allah yang sangat baik. Jadi saya yakin di tempat yang baik. Itulah yang saya conclusion saya buat. Sebaik selepas menerima berita kematian di dalam kereta sepulangnya saya dari Pulau Pinang atas urusan anak-anak berada itu. Jadi masa itu memang saya kata insyaAllah amat berbeza dan baik, ditempatkan di tempat yang baik insyaAllah. Tetapi bila sampai di Turki, baru saya merasa rupa-rupanya anak saya jauh lebih hebat daripada apa yang saya sangkakan selama ini. Bagi saya anak memang seorang anak istimewa sedang kecil, tapi tidak sekali menyangka akan terserah kehebatan beliau sehingga dikenali satu dunia sekarang ini. Yang memang tidak akan dirancang sama sekali. Dan alhamdulillah masa mula memang agak membimbangkan untuk kami berfungsi. Bimbang jika kita timbul perasaan tidak dan sebagainya. Tetapi lama-lamaan mesej, SMS dan sebagainya masuk berkali-kali bertanyakan tentang apakah patut kami lakukan. Saya seorang pelajar menengah, saya seorang pelajar universiti, saya seorang ibu, saya seorang ini, minta bimbingan dan sebagainya. Masing-masing telah tersentuh dengan berbagai amal daripada semua terutama dari tontonan YouTube tersebut selama 24 ini. Yang asalnya video tersebut adalah untuk simpanan mereka dari sekeluarga sebagainya. Tapi rupanya memang betul sekarang ini. Memang aman adalah milik Tuhan. Jadi memang saya terima pun saya sebut bahawa daripada awal lagi perkahwinan memang kami telah bersetuju bahawa keluarga kami adalah milik masyarakat. Maka apa saja tidak akan kita buat, priority kita adalah untuk masyarakat. Menantu sebelum saya ada di dalam buku yang baru dikeluarkan di dalam saya orang tahu. Katanya dia rasa hairan kalau bila masuki keluarga kami. Keluarga ini tak sama macam yang lain. Dia kata bila hari keluarga bertemu, biasanya kita bincang tentang urusan keluarga, dia tanya di makanan di mana dan sebagainya. Tetapi kita masih dalam keluarga ini, pejabat berbincang tentang masalah rumah, balik ke rumah, bincang masalah rumah juga. Jadi saya pun tak perasan, jadi saya baca baru saya rasa betul.
tentang masalah Rohingya dan Kamboja dan masalah dunia, balik ke rumah, bincang benda yang sama. Dengan anak-anak, bincang benda yang sama. Sehingga kadang-kadang saya rasa bersalah juga sebab tidak meluangkan masa mungkin untuk berbincang soal-soal lain. Tapi bagi kami tak penting soal-soal lain sebab itu pada sekarang ini yang kita harus lakukan adalah memanfaatkan diri sebaik mungkin untuk umat. Jadi memang kami berdoa agar Allah terus memberikan kekuatan, kesihatan khususnya dan buang waktu agar dapat terus berkhidmat untuk mereka yang memerlukan. Jadi saya berdoa agar saya tidak diduga Allah dengan kesakitan yang saya perlu hadapi sehingga tidak memungkinkan saya untuk menyumbang. Jadi saya mungkin tentang seorang yang ingin tahu tentang amal. Jadi amal memang seperti sebuah awal tanah yang sangat luar biasa letakkannya kepada ibu bapa sampai kadang-kadang kita nak risau dan nak rimas kadang-kadang sebab kita terlalu baik itu idealistik kadang-kadang. Jadi tapi itulah hakikatnya, memang itulah amal. Tidak pandai berkata tidak, dia akan sentiasa atur sampai kadang-kadang kita nak bagi arahan tak dia berfikir sebab kita tahu dia nak kata tidak. Jadi kita pastikan arahan yang bagi itu arahan yang sesuai dengan dia, yang kita meletakkan dia dalam satu ilmu atau tidak. Dan amal memang sangat sensitif tentang perasaan orang lain. Amal tidak bercerita buruk tentang kebutuhan orang. Saya tak pernah dengar dia bercerita tentang kebutuhan orang. Amal sangat sensitif tentang apa yang dihadapi khususnya oleh ibu. Saya ada berfungsi dalam buku paragraf tentang keputusan amal. Beliau ditawarkan untuk menterjemah drama bersih Pride dalam Indonesia, sudah ditayangkan drama bersih. Dan beliau memberitahu saya pada mulanya Mama Indonesia menawarkan amal menjadi penterjemah. Jadi saya kata alhamdulillah, saya tahu amal boleh buat. Memang dia main drama sendiri secara tulis, secara lisan dan dia akan mampu untuk menjadi seorang penterjemah yang baik. Jadi ketika saya tanya berapa yang kau bayar? Dia kata RM200 satu episod, insyaAllah. Jadi saya kata, okey, kita macam ni lama. Indonesia akan salurkan bayaran ke akaun Islam Amal Indonesia. Jadi kad ATM Bank Islam Amal memang yang digunakan. Ya, masih ada nombor PIN? Masih ada. Kita macam ni lama. Amal tak akan ambil walau sen pun bayaran tersebut, semuanya memang akan serah untuk rumah. Jadi bagi saya memang masuk saya terpedu. Saya tak nak ada apa, tapi itulah anak saya yang boleh membaca gerak hati ibunya, yang boleh membaca keperluan ibunya dan sebagainya. Jadi walau dia memerlukannya di sana, malah bila berkorban tidak pergi ke Mesir, walau memang berhajat untuk ke Mesir untuk makan angin, untuk mengembara, tetapi kerana keterbatasan keuangan, dia mengambil keputusan pergi ke negara ini tempat dalam negeri sahaja. Jadi walau dia memerlukan, dan selama beliau berada di sana selama 2,5 tahun, kami tidak pernah mengirimkan sesimpul kepada kecuali kita menghubungi setakat dia belanja sendiri. Jadi memang apa yang ada pada beliau itu sentiasa mencukupi. Dia tidak pernah meminta-minta. Saya kecil, tidak boleh meminta. Tetapi yang saya kongsikan bersama anak-anak kecil yang di depan ini, Amal adalah seorang yang all-rounded person. He's an all-rounder. Amal bukan saja rajin membaca buku, tetapi Amal juga suka bersukan. Malah sukan yang sepak takraw kegemaran yang betul. Masih dia pergi semasa dia pergi, dia memang dikenali sebagai legenda dalam sepak takraw, orang yang bijak dan cetak menimpa sekolah, melompat tinggi dan terus menimpa sekolah. Saya sendiri tak pernah tengok sebenarnya, tapi itulah laporan daripada kawan-kawannya. Amal suka bermain alat muzik, dalam kumpulan nasyid memang alat bongo. Dia suka menginsuri alat muzik atau kemarin Maulana dalam Indonesia. Amal memiliki yang pinggan tahunnya untuk taekwondo. Pernah mengikuti beberapa kejuaraan peringkat wilayah Sumatera. Amal juga seorang perenang yang hebat bagi saya. Jadi
orang yang Kristen, dia bukan mengerti buku, tetapi sentiasa memanfaatkan apa yang dipelajarinya pada masa tersebut. Jadi beliau didedahkan dengan kehidupan kampung sejak kecil. Selama 12 tahun kehidupan beliau berada di kampung, memahami tentang kesusahan kehidupan orang-orang kampung di sini. Dan saya rasa itu juga lah yang telah membentuk sebagai daripada peribadi beliau untuk sensitif kepada keperluan. Jadi rumah di kecil sudah didedahkan dengan kerja-kerja kemanusiaan, di bawah pergi kalau ada program dan sebagainya. Jadi sebab itulah mungkin dia dah besar, dia lebih cepat sensitif. Jadi bila beliau pulang dari cuti kalau sudah untuk bercuti, 3 hari saja dia pulang, kami sudah membawanya ke Kamboja untuk urusan bantuan kemanusiaan. Balik dari Kamboja, dilibatkan dengan aktiviti penyampaian bantuan untuk pelarian Rohingya. Kemudian urusan Hari Raya, Alhamdulillah Allah telah mengatur cantik, beliau telah lebih kurang sangat sedaya. Kemudian telah pergi ke Padang Sumatera untuk menyampaikan bantuan. Sekembali dari sana telah pergi ke kawasan sawah Mati selama 6 hari juga, belajar menjadi seorang pesawat. Semua itu dirancang sebelum dia pulang. Dan 3 hari selepas balik dari sawah Mati, dia berlepas pulang ke Turki. Jadi memang 2 bulan itu begitu padat sekali. Dan saya tak boleh mengingati waktu-waktu yang kami ada waktu santai di rumah. Memang sentiasa disibuki, bahawa sibuk, anak-anak boleh disibukkan. Dan Alhamdulillah memang amal masih ada masa. Semasa di rumah, setiap subuh Alhamdulillah masih ada waktu untuk mengamal Quran. Menjadi amalan yang harus setiap pagi untuk membuka Quran. Mana dalam catatan beliau yang telah tulis, dia telah mengungkapkan amalan-amalan harian beliau. Telah disebut dalam tadi, solat hajat paling kurang 1 kali dalam 1 minggu, bacaan Al-Quran paling kurang 10 surat 1 hari, bacaan kita Risalah An-Nur 10 surat 1 hari, kemudian penulisan Jami Risalah An-Nur dalam bahasa Turki. Jadi memang kehidupan alam memang sangat padat. Daripada saya baca dalam diary, jarang-jarang sekali anak lelaki sekarang membeli diary di tempat mereka, kecuali diary di Facebook. Amal jarang berposting di Facebook, kecuali pada penghujung yang ada beberapa posting yang memberi kesan pada kami sekeluarga. Jadi beliau dalam diary itu dapat lihat daripada pagi sampai ke malam memang padat jadualnya. Saya tidak sangka beliau mampu melakukan semuanya. Telah menghentam misalnya dalam masa 8 bulan. Kemudian pada masa yang sama menjadi pelajar yang cemerlang di Jabatan Sejarah di Universiti Marmara. Jadi beliau, tapi semua itu adalah selepas beliau meninggal. Begitulah maknanya pencapaian kehebatan beliau tidak pernah sesekali beliau mencerita kepada kami. Dan biasanya saya mengenai maklumat tersebut daripada dulu, rakan-rakannya dan sebagainya. Bila ditanya macam mana bisa amal, mak tegur bapak kita tu. Sama juga kita Universiti Marmara. Berkali-kali dia kata kepada saya, bisa dia tegur. Berapa dia? 56% lah untuk salju. Isteri salju itu 56% saja. Rupanya bila kami melawat Jabatan Sejarah, menurut profesor, 56% itu adalah yang tertinggi. Itu tak diceritakan. Dia kata tepuk 56%. Jadi memang kami bawa balik beberapa skrip jawapan dia. Untuk 56%, 60%, ada yang beberapa ratus. Dan memang itu keputusan yang terbaik menurut profesor. Jadi amat akan menciptakan pencapaian-pencapaian. Kesusahan dia dalam menciptakan. Tetapi itulah saya bersyukur bahawa Allah telah menyusun atur semua yang begitu cantik sekali untuk beliau. Dapat memasuki Universiti Marmara, walaupun itu bukan pilihan beliau, sebab pengajian di Universiti Marmara untuk Jabatan Sejarah adalah minimal subjek adalah dalam bahasa Turki 100%. 10 subjek 1 semester, 8 subjek untuk sejarah, sejarah Seljuk, Byzantine, Osmaniyah dan sebagainya, yang saya rasa memang saya tarik. Saya rasa saya tidak mampu pasal itu, walaupun dalam bahasa lain. Tapi beliau mampu melakukannya dengan pertolongan Allah sudah pasti. Dan di madrasah juga tekun sekali menekuni kita bersama.
Jadi sebab itulah saya rasa kebesaran Allah Ta'ala telah terpunjul begitu hebat sekali ketika beliau meninggal di Langgar ambulans. Kami telah membawa balik pakaian yang dipakai semasa di Langgar. Tidak ada kisah setitik darah pun pada pakaian beliau, pada wajahnya tidak ada kesan cara, pada tubuh badannya tidak ada kesan cara ataupun darah langsung. Jadi cermin matanya masih dalam kondisi yang baik. Handphone juga tidak pecah, kasut tidak koyak, seluar tidak terjahit. Jadi saya rasa itu adalah satu kebesaran Allah Ta'ala yang kami sangat syukuri. Dan itulah keturunan mereka. Jadi saya bagaimanapun saya rasa saya sekadar hanya bersyukur itulah yang dapat saya lakukan. Dan mungkin ada ibu yang kata dia buat memang dah berbuang dengan anak yang sedih lupa. Kami anak solat bersusah, solat pagi bersusah. Saya tak kata bahawa semuanya senang bagi saya, tetapi saya rasa semuanya memerlukan pengorbanan. Bila kita mengorbankan sesuatu, Allah akan memudahkan kotak-kotak kehidupan kita. Mungkin bukan pada masa tersebut, tetapi untuk masa depan kita takkan nampak. Jadi yakinlah bahawa apabila kita sendiri meletakkan penyelesaian kita di tempat betul dengan niat yang betul untuk mencari kepada Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala akan aturkan segala-galanya bagi kita, semuanya akan cantik sekali. Jadi saya rasa setakat ini itulah perkongsian saya. Mudah-mudahan dapat menyentuhkan hati, memberi inspirasi khususnya kepada kaum wanita, anak-anak muda khususnya. Yakinlah bahawa untuk belajar-belajar perjalanan hidup anda masih panjang. Pengorbanan, kesabaran, ketawahan, hikmah dalam kehidupan sangat penting dalam layan kehidupan. Dan saya mendoakan setiap anda akan diberi kebahagiaan yang kita alami. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sempat menerapkan wawasan umatik kepada hamba ketika umur 15 tahun. Ya, ketika dia masuk Form 4, maka waktu itulah saya mulai menanamkan visi umatik itu. Ya. Maknanya satu wawasan untuk umat Islam. Visi umatik inilah yang saya tanamkan kepada beliau, dan saya ulang-ulang sampai dia faham. Ya, sampai dia faham. Dan kali saya ada proses ceramah, buku yang saya baca saya akan ulang-ulang mengenai visi umatik dan tujuh formula tersebut. Sampai dia kata beberapa kali apa nak tanya, apa dah faham. Lepas tu saya tak tanya lagi. Jadi bila visi umatik ini bermakna dia ni melibatkan pengorbanan, perjuangan. Ya. Jadi alhamdulillah Allah Ta'ala telah mentakdirkan dia masuk ke maktab tentera. Itu memudahkan lagi kita. Jadi anak-anak yang umur mukallaf umur yang mengenali dosa dan juga pahala ini sangat kritikal. Kalau kita gagal waktu itu kita menanamkan suatu wawasan, kita akan banyak masalah. Ya. Dia tak tahu apa tujuan hidup. Maka hidup dia itu akan ditentukan oleh kawan-kawan dia. Kalau kawan-kawan dia okey. Kalau kawan-kawan dia tak okey, tidak ada masalah. Jadi maknanya itu sebab saya berkeyakinan mesej Ahmad Nawani adalah untuk generasi dia umur 20 tahun yang lahir pada 1993, ya, dan 1990-an. Karena itulah selepas dia faham itu soal hidup mati dia tak kisah. Dan ditakdirkan oleh Ta'ala apabila dia berada di Syria, di situ dia bermimpi bertemu Allah Ta'ala, angkat dia, tunjukkan syurga untuk dia. Dan bukan saya ditunjukkan syurga, ditunjukkan bidadari milik dia. Besok dia bangun, dia minta kawan dia, alhamdulillah, pagi tadi, malam tadi Allah Ta'ala memberi hadiah kepada aku. Allah telah membentukkan syurga itu bagaimana, dan bukan itu saja bidadari milik pun juga telah ditunjukkan. Jadi aku dah tak ada lagi hasrat untuk hidup di dunia ini lagi. Dia nak mati syahid sebagai satu motivating factor. Maka waktu itu dah berlaku kegolakan dalam hati dia.
sama dia nak angkat senjata terus mungkin kurang mati syahid, ataupun meneruskan amanah ilmu yang belum lagi sempurna. Dia ditulis dalam catatan dia, dalam mana ya, dia dah bertemu dengan apa yang diimpikan, syurga yang subhanallah tak boleh terbayang, dan dia nak mati waktu itu juga. Dia nak pergi perang ya. Satu lagi, dia datang ke Turki dengan amanah untuk menyempurnakan ilmu, untuk membangunkan umat. Ini penggolakan itu Allah Ta'ala akan menurut dia supaya kau akan mati sebagai seorang tentara, bukan sebagai seorang mujahid dan Islam. Dan memang dia mati sebagai seorang pendakwah dalam perjalanan yang mengajar, menyampaikan itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Dan apabila beliau meninggal dunia, kita lihat sebelum ditutup untuk diantar ke kebumian, kami izinkan untuk melihat untuk kali terakhir. Dan waktu itulah kami melihat dengan mata kepada kami sendiri bahawa di keningnya penuh dengan peluh dan di bawah kelopak mata yang juga. Dan antara tanda-tanda orang kata khatimah dan mati syahid adalah keningnya. Dan memang betul. Saya sedikit melihat mati malah cuba menggelak peluh tersebut. Sebagai tanda juga. Jadi itulah apabila kita memahami konsep psikomatik tadi, saya ingat anak-anak kita ini akan berjalan dengan sendiri. Sebab tidak apa yang dia ya, tidak apa yang dia tak. Tapi kalau tak ditanamkan psikomatik ini untuk kepentingan umat, ilmu yang dia ada untuk kepentingan pribadi dan kebiasaan. Itu soalan yang pertama. Yang kedua, saya ucap terima kasih kepada wanita yang tadi. Dan sekarang ini satu fenomena baru pula bahawa ramai sangat orang-orang Malaysia sejak ada emas direct flight ke Istanbul, Turkish Air pun ada direct flight ke Istanbul, ramai pelancong dari Malaysia. Sampaikan di bazar-bazar itu penjual-penjual kedai pun cakap bahasa Melayu. Ya. Macam mana saya kata tak perlu belajar bahasa Turki lagi lah. Kalau pergi bazar, hampir semua kedai tahu cakap bahasa Melayu. Ya. Kemudian ramai orang Malaysia yang pergi ke Istanbul. Mereka akan pergi ke Abu Al-Rasani, kemudian mereka akan ziarah makam kubur dalam 10 minit perjalanan. Dia tidak jauh. Dan menariknya, kubur dia ada orang jaga. Ada saja orang Turki yang jaga. Yang tanam bunga, yang campur kumpul, masing-masing menganggap sebagai orang yang luar biasa. Dia kata, waktu dia dikuburkan, dia seolah-olah mereka masyarakat Turki mengebumikan seorang ulama besar. Ulama-ulama dia turun menangis-nangis. Ya, maknanya seolah-olah mereka menghantar seorang tokoh yang telah menulis kitab yang begitu banyak. Sedangkan dia hanya seorang anak 20 tahun yang hanya cita-cita saja ikut sunnah perjuangan Rasulullah. Itu pun setengah jalan, belum terlaksana lagi. Kemudian pembesar-pembesar Datuk Bandar datang, profesor-profesor datang untuk bayangkan ini. Jadi akhirnya karena itulah dia sudah menjadi agak terkenal di Turki. Kalau pergi ke Ayub Sultan, tanya makam ataupun buku pelajar Malaysia, selalu akan ramai yang akan tunjuk sampai ke tempat itu. Mereka berbangga dan tunjuk. Saya ingat tak ada masalah. Sampai saya tanya saja pelajar Malaysia yang mati syahid. InsyaAllah saya akan tunjukkan. Tak mahu, kami sudah 2 nasihat ya. Dan maraton 3 bulan hari ini, 3 bulan 7 hari kembali ke Allah. Sejak itulah kami diminta konsep bercerita daripada Sarawak, pergi ke Penang, pergi ke Universiti Tinggi, tak habis. Dan meningkat ini adalah mesej Allah Ta'ala. Teruskan kesedaran. InsyaAllah mudah-mudahan Allah kekuatan kita untuk teruskan. Okey, mengenai soalan tadi mengenai faktor sejarah. Ya. Bagi saya dah kira banyak kali. Ya. Wajib bagi kita menuntut kerajaan British dan juga kerajaan Belanda memulangkan balik manuskrip, hazanah, kitab kita itu yang telah mereka kompak sekarang berada di universiti mereka itu.
patut kita minta balik. Dulu sedang kita kaji, kita tolak balik sekarang. Saya akan nanti memastikan. Sebab ketika saya berada di Leiden University, profesor itu menyebut bahawa kita siapa nak kaji dah. Buku itu saja tak siapa nak kaji. Sebab orang nak mengkaji isu globalisasi tak mau lagi cerita masalah orientalisme. Jadi mereka berhadapan macam pelajar. Saya ingat kita kena buat move sekarang untuk mendesak kerajaan mengutip balik, memulangkan balik atas berkapal-kapal kitab-kitab ulama-ulama kita yang kita tak kenal ini supaya dapat kita kaji tentang sejarah kita, kehebatan bangsa kita sebelum datang zaman penjajahan. Jadi itu saya rasa kesemua daripada kita kena faham sejarah. Belajar agama pun kena faham sejarah. Kalau tak faham sejarah, kita berhadapan dengan masalah dakwah nanti. Macam mana Islam berkembang di alam Melayu? Bagaimana peranan Wali Songo di Kepulauan Jawa? Sehingga kan berkesan dakwah mereka sampai ke Indonesia yang mempunyai pulau puluhan ribu itu dapat disebabkan hanya yang berbagi sebuah pulau Bali saja untuk ditinggalkan kepada generasi yang akan datang menyempurnakan proses Islamasi di alam Melayu. Bayangkan, sejarah ini sangat penting. Cuma apabila pelajar menafsirkan atau meminta kita belajar sejarah, sejarah tersebut adakah persepsi di mana-mana, daripada angle mana? Adakah sejarah apa yang kita kaji? Itu yang kita akan kena kaji. Tapi soal dalam sejarah politik, saya telah menghadiahkan amat-amat membaca buku tulisan Buya Hamka Sejarah Umat Islam. Ya, saya beli buku Terbitan Pustaka Nasional, saya hadiahkan dia membaca untuk memahami asas sejarah umat Islam seluruh. Alhamdulillah, habis kita. Ya, jadi begitulah saya rasa menanamkan semangat mengkaji sejarah ini sangat penting. Sebab sejarah Andalusia kita tak tahu beratus tahun mereka berkuasa di sana. Kita tak tahu, sangat sedikit sejarah Andalusia yang kita tahu. Sejarah kerajaan luar di India kita tak tahu. Sejarah empire ataupun alam Melayu selama 100 tahun kita tak tahu sejarah tuntas. Sejarah di Turki dan kita tak tahu. Menanamkan peranan ini bapa. Jadi itulah lebih kurang yang saya boleh kongsi bersama. Ya. Ya. Mempersiapkan diri untuk mati. Ya. Bila kita dah tanamkan semangat jihad, semangat berjuang untuk Islam, dan apabila tiap kali ada bicara soal mereka yang berjihad, syurga, ditekankan syurga secara detail dengan ada hukumnya, dengan ada sungai daripada arah, sungai daripada susu dan sungai segala macam itu, maknanya menggambarkan sedikit untuk memberi motivasi kepada kita untuk mengorbankan semua dan raga kita ini untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Dan seandainya Allah Taala telah mentakdirkan kita dapat bermimpi mengenai syurga tersebut dan kita lihat sendiri, saya fikir inilah motivasi yang paling penting. Jadi itu membaca Al-Quran itu banyak juga pengajaran mengenai syurga sebagai ajaran Allah Ta'ala kepada kita dalam perjuangan. Jadi itulah lebih kurang saya ingat mudah-mudahan dengan sedikit perkongsian ini kita akan dapat mencetuskan suatu perubahan paradigma mengenai generasi muda ini, dan saya yakin insya-Allah ya perubahan yang berlaku ini sangat menarik. Saya perhatikan apabila media perdana dah mulai mendakap program Islam. Ya, apabila media perdana sudah ada program Imam Muda, ada program Akademi Al-Quran, Ustazah Pilihan, ada program pencinta umat ini, akhirnya generasi pra media mendakap Islamisasi itu, generasi yang banyak menghadapi masalah. Tapi sekarang ini generasi yang ingin kembali pada Islam. Cuma yang faktor amal ini oleh kerana mereka sudah sadar, mereka mencari satu ikon yang sezaman dengan mereka. Mereka memahami zaman para sahabat, Usamah bin Zaid, mereka dapat memahami, tetapi mereka dapat rasani apa hidup sezaman dengan mereka, makan apa yang kita makan, tengok komik-komik yang sama kita baca, hidup bagaimana orang biasa.
tetapi telah dapat mengangkat tersebut dapat diperlihatkan juga. Subhanallah, ini menyebabkan Allah menjadi satu fenomena pada saya. Jadi insyaAllah saya sangat optimis generasi muda kali ini adalah generasi yang harapan kita untuk membangunkan, melihat Islam itu Islam yang wala yulah. Allah